Saya tanya dengan abang uh, Mamu Kokok. Mamu Kokok nanti saya jawab serentak. Baik. Abang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaupun... Assalamualaikum. Walaupun... Walaupun... Assalamualaikum walaupun... Ustaz. Salam untuk lah. Assalamualaikum. Sahabat-sahabat semua. Walaupun... Okey, Haji, walaupun... saya ada dengar. Tak tahulah saya takut saya tertinggal bah. Tapi saya harap yeah. saya tak tinggal benaran lah. <laughs> Man. Apa macam ni Haji? Uh, Haji ada cakap pasal apa nama ni Colombia nak usulkan yeah dekat dekat PBB nanti. Baik. Uh, setelah usul tu kalau berjaya, kalau usul tu berjaya, apa akan terjadi pada Palestin? Adakah dia akan di di diiktiraf sebagai satu merdeka, satu negara merdeka dan apabila kalau dia diiktiraf sebagai satu negara merdeka, adakah dia ada hak untuk uh, mempunyai tentera sendiri dan selepas dia diiktiraf jadi sebuah negara merdeka sekiranya dia dikacau ataupun di, di ada serangan balik mai daripada Israel ni Yahudi anak ni so apa tindakan yang PBB akan ambil okey <coughs> okey undi yang dibawa oleh ingatlah perjanjian yang ada sekarang ni di luar PBB ha, maka dia bukan resolusi dia perjanjian yang membabitkan 6 negara Hamas dikira satu satu pihak lah. Enam pihak, bukan enam negara, enam pihak. Hamas, Israel. Perantara dia adalah Qatar dan juga Mesir. Kemudian penaja rundingan damai ni kali ni di Amerika bertanggungjawab untuk memastikan semua pihak memenuhi syarat ni. Tapi hari itu kan berlaku apabila wakil Hamas berada di Doha. Ada serangan bom yang cuba menghapuskan pemimpin Hamas secara terancang. Hamas ni dia ada dua tempat dia berkubur bang. Lah. Dia satu pemimpin dia tinggal di Qatar Khalid Mesha'an tinggal di Qatar Tapi yang paling peranan Khalid al khaya Dia tinggal di uh, Egypt Oleh kerana mereka tak lagi percaya untuk berkumpul satu tempat Maka akhirnya Khalid Al-Hayah berada di Turki Maka Amerika menjemput wakil ketua perisik Turki masuk sekali Berarti ketua perisik Turki akan membawa pandangan-pandangan Khalid Al-Hayah Manakala perunding daripada Qatar kekal untuk mendapatkan pandangan daripada wakil-wakil pahamas yang berada di Qatar. Baik. Apabila rundingan ini dilaksanakan, dia dianggap penyelesaian jangka pendek. Kita nak Gaza punya perang berhenti, bantuan kemanusiaan dibawa masuk, Gaza dibangunkan semula. Tapi dia tidak mencapai apa yang dipanggil sebagai perbentukan Palestin mereka. Berarti Kolombia akan bawa usul ini. Hari itu usul dia mengundi siapa yang menyokong Palestin mereka. Jadi ada 157 negara bersetuju. Tapi Colombia kata undi ni jadi undi man undi undi ni hanya menjadi undi moral. Moral ni kerana United Nations General Assembly dia tak ada kuasa pelaksanaan. Dia kena pergi kepada United Nations Security Council Majlis Keselamatan yang Amerika ada kuasa begitu. Tapi dalam perlembagaan uh, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu ada satu clause Sekiranya hilang keyakinan ahli-ahli PBB terhadap Majlis Keselamatan, undian boleh dibuat di uh, Majlis uh, perhimpunan Agung dengan syarat dapat 2 per 3. Berarti Palestin memerlukan 145 undi minimum. Kalau ikut daripada undi periktirafan Palestin dah cukup dah 157. Tapi kali ini undi ini berisiko kemungkinan banyak negara memikirkan semula nak undi atau tidak. Kenapa tuan-tuan? Bila mengundi Palestin merdeka, berarti Palestin adalah sebuah negara merdeka. Bila sebuah negara merdeka, berarti peta Palestin yang akan dipakai bang adalah peta tahun 1968 mengikut resolusi 252. Berarti ada berlaku perang Arab Israel. Perang Arab Israel ini berlaku tahun 1967, 5 hingga 10 Jun 1967. Bila perang tu, Israel ambil banyak tanah Palestin. Tak tanda tak, tak tentu lah di mana peta Palestin. Maka 1968 satu peta telah dibentuk. Peta tu abang boleh cari dia peta Palestin 1968. Peta Palestin 1968 tak membabitkan tanah Gaza. Tanah Gaza tak membabitkan. Gaza akan balik seperti sekarang. Dia membabitkan 60% tanah di tebing barat yang Israel ambil. Okey. Kalau dah mengiktiraf Palestin merdeka dan kemudian mau melaksanakan two state solution. Komplikasi yang besar, maukah Israel mengundurkan 900,000 penduduk dia yang duduk di atas tanah orang Gaza? Mampukah mereka menyerahkan kembali geran yang mereka gunakan sebagai ladang-ladang mereka sejak tahun 68 bila menang perang tu dia ambil tanah orang Palestin dia buat ladang. Ada ha, dia buat macam-macam lah. Kalau abang pergi ke tembing Barat tu, di Nablus tu, abang sampai lalu ke Jericho, ke Erlat semua ni, ke apa Nagef semua ni, tanah-tanah Palestin ni telah dibina ladang. Jadi dalam konflik yang ada sekarang, sekiranya, ha, sebab tu Amerika merasa sangat panik. Dan kenapa Israel low down dalam kempen menyelesaikan Perang Gaza? Adalah buying time untuk menghalang dan memperlewatkan usaha membawa Palestin Merdeka sebagai negara yang bendera dia dipacakkan di PBB. Pasal Palestin dalam PBB negara permati. Sebab dia tak pernah wujud sejak tahun 1948 British banner Palestin merdeka. Palestin ni tak pernah dapat dimerdekakan. Ha, berarti kalau dapat Palestin merdeka, perkara yang pertama adalah bagaimana melaksanakan tanah milik Palestin mengikut resolusi 252 ni dikuatkuasakan. Israel kena undur keluar, sempadan wilayah kena dibina, Israel kena tinggalkan wilayah ni. Dan ini adalah perkara yang complicated kerana mengetahui Sain, mustahilah dia akan tinggal kerana ini akan jadi beban kepada 900 ribu rakyat dia nak kena keluar tinggal. Kalau abang tengok kawasan uh, nama ke tempat tu adalah uh, Madain Adumin. Abang google tengok Madain Adumin. Dia bangunkan Madain Adumin ini dah macam uh, kita tengok uh, satu bandar di, Putar, di PJ. Penduduknya padat, ada sesengkai tapi, ada shopping center semualah Madain Adumi ni yang paling-paling hebat dibangunkan 2005 buat tu saya pergi 2005 tu tanah dia pun dirata kan sekarang dah jadi macam sebesar PJ kemudian dia ada lagi tanah E22 E22 ni dia bina lebih kurang dalam komplek perumahan yang membabitkan lebih kurang 60 ribu satu komplek jadi ada 22 abang bayangkan lah 22 kali 60 ribu orang ha, ini dan juga kes Batu Makhdis Timur dalam perjanjian Baitul Maqdis Timur ni sensitif. Dalam perjanjian ibu kota Baitul Maqdis Timur sebab ada Masjid Al-Aqsa itu orang Islam nak. Orang Israel pun nak. Pok ortodok Israel ni Bazalis, semua dan juga mereka aturan nak tanah tu. Ha, menjadikan undian yang Colombia bawa ni ada risiko yang mana Colombia mungkin juga dinasihatkan. Kalau kita buat secara gelojoh dan kemudian penciptaan Palestin merdeka dibentuk nak melaksanakan tanah Palestin. Kemungkinan ada pertumpahan darah memandangkan uh, urusan ni dibuat oleh tokoh-tokoh diplomatik eh maksudnya bila kita sebut perdana menteri kita sebut wakil negara eh, mereka datang berunding dengan soal diplomatik iaitu bagaimana melaksanakannya dengan less risiko kepada kemusnahan dan perang baru kerana satu dia bila mandat ni diluluskan PBB bertanggungjawab melaksanakannya ha, macam abang tengok paling dekat sekali bang sejarah perang Korea 1950 1952 bila berlaku sejarah perang Korea mereka bawa lah isu ni pergi PBB bila kena saja menguntungkan Korea Utara Amerika Vito kan masa tu Korea Utara Amerika dengan China ada dalam kuasa Vito uh, kan ada pula yang merugikan Korea Utara China Vito jadi tak selesai maka usul ni pernah dibentangkan 1951 di mana semua negara menerima cadangan negara pencadang iaitu garis 39 darjah tu dijadikan garis Korea Utara dan Korea Selatan ha, sebab tu kalau abang tengok filem uh, Tao Te Gu eh yang malam menjelang 24 jam nak melaksanakan sempadan tu, mereka saling berperang untuk rebut satu bukit tu. Sebab nak jadi ke inilah garisan akhir yang membentuk Korea Selatan dan Korea Utara. Berarti two state solution di Korea Selatan dan Korea Utara diselesaikan tahun 1951 bukan oleh majlis keselamatan. Oleh usul undi ni. Dan usul undi ni dia senang. Pasal waktu tu perang berlaku, tanah belum ada, rumah orang duduk belum ada, kebun belum ada, dusun. Maka Korea Selatan dan Korea Utara boleh berpisah dengan cara aman dengan kawasan perbukitan garis 38 garis 39. Sekarang ni kalau nak dilaksanakan, Colombia harus berfikir bahawa dia mestilah mempunyai sokongan strategi yang cukup. Berarti pergi tempoh masa pula kalau nak laksana kan. Banyak yang akan kata 900 ribu orang Israel nak undur pergi ke mana. Pasal persepadanan tu mengikut peta 1968 yang tak pernah dilaksanakan. Baik. Bagi orang-orang yang duduk dalam konteks diplomatik bang, dia akan berfikir tak macam kita. Laksanakan lepas tu laksanakan kekerasan. Berarti kekerasan nak kena perang dengan Israel. jadi dia tentera pengaman lain. Kalau abang tengok dalam kes Lubnan eh, tentera pengaman Lubnan, mereka tanda tanah tangan tangani resolusi 1501 tahun 2000 eh perang tahun 82 apabila Hezbollah berperang dengan puak Yahudi ni, berperang berebut tanah, berebut tanah, berebut tanah, tak tentu tanahnya macam mana. Akhirnya resolusi 1501 balik pada peta asal British Perancis Selepas jatuh Osmania ni British kerana British bersama dengan Perancis Perang Osmania Lepas jatuh saja Osmania pada 1917 British bahagi sempadan Tanah uh, Lubnan dengan tanah Syria Kamu ambil Perancis uh, Sorry uh, Perancis uh, ambil Manakala tanah uh, Jordan uh, dan tanah Palestin Amerika, uh, apa ni British ambil Dia adalah garis sempadan Bila Perang 82 tu sampailah tahun 1969 ni menjadi ribut PBB kata balik-balik pada perjanjian antara Perancis dengan British, garis sempadan tu clear. Maka dapat garis sempadan, jadi Malaysia hantar tentera pengaman. Dia tak ada masalah sebab garis sempadan tu garis sempadan yang tak kritikal. Sekarang garis sempadan kalau nak membentuk Palestin mereka, kita sedang bercakap 60% tanah di Tebing Barat, 60% Tebing Barat ni 100%, 40% je orang Palestin duduk. 60% orang Israel duduk. Dan orang Israel dah duduk daripada tahun 1968. Mahkamah dia telah mengeluarkan perintah, tanah ini tanah Israel. Ha, ini menjadikan kalau abang tengok dekat peta sensitif tu kan selalu ada tiga kala. Hijau terang, itu berarti diduki dan ditakbir oleh Palestin. Ramallah apa semua kan. Lepas tu abang nampak hijau pudar. Diduki oleh Palestin tapi dikawal oleh tentera Israel. Kalau abang tengok yang mana hijau nak bawa putih. Diduduki oleh Israel dan dikawal oleh Israel. Jadi kalau resolusi Presiden Pedro diluluskan, macam mana kita nak laksanakan? Ha, pastilah masa ni peta dia eh. Kalau abang tengok ni, ni. Ah, kebetulan saya ada peta dia. Berarti, ini peta yang dipersetujui dalam resolusi. ini peta resolusi lah. abang tengok tu. Yang sekarang saya tunjuk ni. Macam mana nak halau puak-puak Yahudi ni keluar daripada tanah yang bukan hijau tu. Ni peta yang dia akan membentuk two state solution. Ni peta dia. Gaza kekal lah macam ni. Ni di tepi barat. Dan abang lihat garis yang saya kata ni. Ah, okay ok awak agak ni ya? ok ni. nak nak terang eh. Apa Jadi yang hijau ni saja. dia. Sekarang Palestin duduk hijau, cair, Palestin duduk tapi dikawal Israel. Yang almost putih tu Israel duduk ah, dan nombor. Israel kawal ke tempat tu. <coughs> Jadi dalam peta Israel, ini negara dia. Dalam peta PBB, ini negara Palestin. Ni tanah-tanah putih ni kan? Nah, dia tak kira, dia kira itu dah negara dia. Mahkamah dia dah gazet, ada pemilik geran nombor semualah. Ah, maka bagi secara diplomati mereka bila Colombia nak bawa isu ni dia kena berbincang dengan banyak negara nak mencari satu jalan ini bukanlah jalan peperangan tapi jalan ni mestilah bersifat diplomatik ah, walaupun ah, Indonesia setuju nak hantar tentera itu adalah pilihan yang kita fikir ahli di orang-orang yang diplomatik tak naklah jadikan perang kerana semua mereka ni bukannya berada di pihak kita mereka orang tengah ah, maka apa yang kita boleh lihat kalau -lah undian two state solution ni dilulus kita nak dia lulus dulu je supaya bendera Palestin ni wujud. <coughs> Dia lulus two state solution. Maka Palestin akan menjadi negara ke-194 di PBB. Dia bukan negara permati satu eh. Dan semua negara boleh memulakan hubungan diplomatik secara rasmi. Sekarang ni 157 negara yang sokong Palestin. Dia buat hubungan diplomatik bukan berdasarkan PBB. Berdasarkan macam kita lah, kita itulah Palestin. Ada duta Palestin. Tapi itu bukan perintah antarabangsa. Yang kita nak undi ni lulus dulu, Palestin ni ada suara sebagai negara anggota, bukan sebagai negara pemadi. Kemudian dia nak kena ada pakej. Pakej ni mungkin memakan masa sampai 3 ke 5 tahun untuk laksana. Kerana kita kata keadilan untuk Palestin lah. Tapi bila benda ni dirundingkan di PBB, mereka mestilah mencari jalan yang paling kurang pertumpahan darah. Berarti kemungkinan 3 ke 5 tahun proses ni kena serah. Berarti mereka akan buat peta setahun, banyak ni kamu kena undur. Dua tahun, banyak ni kamu kena undur. Tiga tahun, banyak itu kita kena fikir kemudian. Bagaimana pelaksanaannya. Cuma saya jelaskan, kalau Palestin menjadi negara berdaulat, dia boleh buat apa saja. Dia boleh ada tentera dia, dia ada hak semua negara berdaulat. Ha, cuma, mestilah PBB kawal. Macam saya tengok sejarah kemerdekaan Kosovo. Abang tengok sejarah kemerdekaan Kosovo paling dekat. Kosovo tak layak menjadi negara. Ah ha, kerana dalam state state solution ni dia tak ada negara asal. Dulu dia diperintah oleh Hungary. Ketika Sultan uh, Muhammad yang kedua melancarkan perang dan membawa Islam masuk ke tanah uh, Kosovo pada tahun 1427. Dia ni dikita rampas daripada Hungary. Tentera Islam ni rampas daripada Hungary. Kemudian bentuk pula peta baru di Balkan Barat ni dia jatuh dalam wilayah apa ni Serbia. Bila lepas saja zaman Perang Dunia Kedua, dia jatuh dalam Yugoslavia. Bila Yugoslavia pecah, dia tak bolehlah jadi negara sendiri sebab dia dulu adalah sebahagian daripada negara Serbia. Tapi NATO kata, setelah orang-orang Serbia membunuh orang-orang Islam di Croatia, eh, membunuh orang-orang Islam di Bosnia, mereka tak boleh bagi jaminan orang-orang Islam di Kosovo ni boleh dihidup dengan selamat. Maka satu resolusi khas dibuat. Kosovo layak menjadi negara kerana perangai buruk orang-orang Serbia yang telah melaksanakan jenisat 1964 kata Muslim Bosnia. Maka usul tu diundi lulus. Maka bentuk Kosovo Merdeka. Tapi bila bentuk Kosovo Merdeka, 3 tahun ke 5 tahun pertama dia tak boleh ada tentera. NATO jaga dia. Ha, sempadan ini supaya orang Serbia tak datang bunuh kalau bang dia tu NATO jaga dia. Sebab tu kita kita tak hantar ke Kosovo, kita hantar ke Croatia. Ha, sebab dia bukan di bawah uh, plan uh, United Nations penjagaan ke atas Kosovo diambil alih oleh NATO sebab NATO kata ini bumi Eropah kami yang membantu Kosovo menjadi sebuah negara merdeka jadi kalau abang pergi ke ke border Sabrenica tu abang tengok semua kereta kebal tu warna putih kereta kebal tu adalah kereta kebal milik pertubuhan pemilik NATO yang menjaga sempadan dengan Serbia supaya Serbia tak langgar masa saya pergi tu kalau abang tengok saya pakai jaket kadang-kadang ada patches Kosovo tu dia ada Kosovo Liberation Army, jaket dia, dia purchase dia warna merah yang saya pakai tu. Mereka ni ada 600 anggota pada waktu tu hanya diberikan cota. Kemudian mereka ada Kosovo Police yang saya pakai patch warna hijau tu. Mereka ada lebih kurang 2,000 orang. Dan mereka juga diberikan hanya cota. Dan hingga sekarang, Kosovo dilindungi oleh NATO. Ha, plan dia, Kosovo sampai sel sekarang dilindungi oleh NATO. Beribu tentera NATO ada di situ. Dan secara sejarahnya, 2008 dia merdeka sampai sekarang tak ada satu pun keberanian Serbia masuk ke dalam wilayah Kosovo. Ha, jadi Serbia dah serah border Kosovo, Kosovo ambil. Cuma Kosovo ada sedikit masalah pertindihan garisan sempadan. Jadi mereka dia ya. Jadi jadinya kira macam sekarang ni uh, yang penting dia jadikan dia negara dulu. Tapi jadi perjalanan, dia jadi macam, perjalanan dia masih panjang. Dia perjalanan dia masih panjang. Sebab saya tengok yang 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 spot-spot yang hijau tu sangat-sangat sikit kalau kira ha tu dah kalau ha. kira tanah asal tu jenuh perang ya, lah kalau kata ni pergi ke sini eh ha ha dan jenuh kita perang. nak ambil ni daripada Yahudi laknatullah ha ha dia jadi yang kita nak merdeka dulu supaya jok, bila dia jok, merdeka jok. kedaulatan dia dijamin kedaulatan dia di PDP dijamin jadi, jadi... Kalau dia merdeka, makna kata yang hijau-hijau tu yang walaupun dot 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 kecil yang uh, yang agak dari satu space ke satu space di tengah-tengah ada Israel itu pun tetap dia akan merdeka. Merdeka Israel kena keluarlah. Pasal ini peta yang telah PBB luluskan. Ini peta PBB bang. Ni, ini peta Palestin PBB luluskan 1968. Mau tak mau um. kalau bentuk Palestin merdeka, dia tak boleh bentuk Palestin mereka dengan tanah coket dia ni. Dia um. dah um. ada resolusi okay. yang diketujui. Mesti Israel kena follow peta ni. Perjanjian Oslo pun petu, nak nak follow peta ni. Tapi Israel kanak sebab tu dia orang bunuh Hizak Rabin. Sebab orang-orang yang dah duduk di atas tanah ni. Pelabur-pelabur nah, yang dah ismail. labur dalam bahagian tanah ni. Bila Hizak Rabin bersetuju bers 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 untuk untuk bawa kemerdekaan tu. Dia orang ni marah dia nah. tembak lah dia. Sebab ini bukan sikit. 900 ribu orang daripada apa ni 10 juta rakyat Israel tinggal di sini. Dan ini nah, adalah tanah subur tani. Kawasan okay. ni bang, dia tak ada kilang. Ini semua tanah pertanian. Kalau abang pergi uh, zaitun, anggur dan juga kurma. Sebab tu kurma majidul tu, dia duduk di Jericho. Jericho ni duduk di bahagian ni bang. Jericho ni. Itulah kurma yang paling sedap di dunia, yang Israel terpaksa jual secara tipu pada kita. Dia hantar pergi ke Perancis, repacking kita beli. Sebab tu dulu malam puasa. Saya kata jangan beli kurma masjidul make in France. Sebab itu adalah kurma yang ditanam oleh Israel atas nama yang sama Majdul tapi di atas tanah yang dirampas pada orang Palestin. Saya kata beli daripada Al-Ad. Kerana Al-Ad ni adalah pengedar kurma Majdul yang ditanam oleh orang Palestin dari atas tanah Palestin. Dia hantar pergi Perancis, dia tukar brand jadi Majdul made in Perancis. Mana boleh? Majdul made in Jericho mestilah dibeli daripada Al-Ad. Kerana Al-Ad saja membawa masuk Majdul tersebut secara tulis. Majdul ni dipanggil kurma tersedap lah. Uh, daripada tanah bumi barakah ni. So kalau abang dah faham saya punya penjelasan bahawa tempohnya panjang tapi saya bagi tahu dekat abang eh. Dia orang dah duduk 77 tahun. Di Tebing Barat 58 tahun. Kesabaran adalah kita punya pelaburan yang paling besar. Ah uh, maksudnya dalam soal nak mendapatkan Palestin, dia adalah di apa kita sebut cita-cita orang-orang yang bersabar. Sabar susun satu demi satu. Kita tak boleh dengar pandangan-pandangan emosi ni. Malaysia hantarlah jihadlah. Tak bolehlah sebab PBB akan kata kita tak mau selesaikan satu rundingan berbentuk negara dengan menjadikan dia lebih buruk daripada keadaan sekarang. Peperangan dan pembunuhan orang Palestin akan menjadi mangsa kerana mereka adalah soft target. Ha, jadi proses diplomatik tu akan panjang abang-abang.